Itu blur. Sama mama. Mana mama kita? Gimana? Kami nak pergi mandi mande. Mande. Mak mana mak? Mak kat sana. Oi. Mak mana? Ni mak. Ni mak ke? Ya. Mak gimana mak? Okey lah, mandi. Mandi, mak mandi tak? Okey, mandi. Mandi, mesti mandi. Kita nak pergi haji. Kita orang nak pergi naik gunung. Gunung. Ha. Kaki pun kecil dah naik gunung. Sidelik ha. Jamdo jedero jago. Jongge guri no aiku kecil onne. Go bye bye. Cuba ni mana?